Amanra cuba buat TikTok slowmo. Asik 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 kenal dirimu. Asik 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 dekat denganmu. Terasa di hati. Yo, assalamualaikum guys. Anda kini menonton Ask Me Questions bersama saya Amanra. Bila nak keluar lagu baru? Baru je rilis lagu baru. Semangat Impian YouTube. Amanra Semangat Impian. Make sure you share it with your friends. Kalau Amanra bukan rapper, siapa Amanra now? Kalau dapat rezeki, Perdana Menteri kot. Kami nak tanya, bila nak buat tour promo? InsyaAllah real soon. Kami sensitive dengan SOP lockdown, MCO yang kita ada. But as soon as everything is clear, we'll come to a town near you. Amanra umur berapa? Cukup umur. Amanra cuba buat TikTok slowmo. Sik asik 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 kenal dirimu. Sik asik asik asik. Siapa Amanra? Saya.